Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, hari ni selepas setiap kali solat maghrib, biasanya Kak Chaq dan keluarga akan mengadakan satu sesi perkongsian ilmu. Ya. So, sekejap lagi kita akan mendengar sesi perkongsian ilmu daripada 3 penyampai. Pertama daripada Along, dan kedua daripada Atih, ketiga daripada Acik. Semua mereka akan menyampaikan perkongsian ilmu daripada buku yang mereka baca. Ya. Jadi jom kita dengarkan. So pada apa kita sini ada sambung yang tajuk chapter yang hari tu Alung cerita tu di break kan. Tapi mak sambung lah semalam non-stop recreating the experience. Yang ni change your behaviour. Kita change your behaviour. Dia cakap sini kena ubah behaviour kita. Behaviour tu tinggal. Dia ada bagi tahu 9 guideline untuk create effective affirmation. Dia ajar cara macam mana kita nak buat creative effective affirmation lah. First kita kena start dengan perkataan I am. Sebab I am tu adalah dua perkataan powerful. Dia cakap powerful word in language lah. Kalau dalam bahasa Melayu saya ialah I am lah. So subconscious mind kita akan interpret benda tu sebagai arahan, directive untuk jadikan benda tu berlaku. Sebab kita sendiri kata saya adalah I am kan. So maksudnya subconscious mind kita akan ambil sebagai satu arahan lah. Lepas tu yang kedua, use present tense. Present. Betul lah, use present tense. Present tense. Maksudnya benda yang kita kena guna ayat yang kalau present tense kan maksudnya kita sekarang. So, dia bagi contoh macam I am enjoying driving my new car, my new red. Dia kena di spesifik lah, kereta apa semua. Tapi dia cakap sekarang ayat tu. So yang ketiga, kita kena stay in positif. Affirm what you want. Maksudnya kita kena letak apa yang kita nak, bukannya apa yang kita tak nak. Sebab subconscious mind kita dia tak akan dengar perkataan no. Kita akan dengar perkataan tak. Perkataan negatif subconscious mind kita tak akan dengar perkataan no. Contoh kan, kita ada bagi ayat don't slam the door. Subconscious mind kita dia akan dengar slam the door. Dia tak ambil don't tu. Dia tak ambil negative word tu. Tapi sama juga macam dia kata, ayat dia cakap I am no longer afraid of flying. Saya tak takut lagi untuk contoh terbang kan. Tapi dia ambil perkataan takut untuk terbang tu je. Depan tu dia tak ambil. Sebab tu dia kata kita kena buat dalam bentuk positif. Macam bahasa Melayu pasti kita buat ayat kan boleh ayat dia boleh terbalik kan. So kena buat ayat macam contoh, kalau dia bagi ayat yang betul dia kata I am enjoying the thrill of flying. Macam tadi kan dia kata I am no longer afraid of flying kan. Ni dia buat dalam ayat positif, I am enjoying the thrill of flying. Macam tu. Macam tu maksudnya positif word. Lepas tu yang keempat, keep it brief. Brief tu maksudnya short lah. Dia kata kita kena fikir affirmation ni sebagai satu advertising jingle. Jingle ni maksudnya short slogan. Kalau untuk affirmation untuk diri kita sendiri tak payah panjang pun, sebab benda tu kita nak ingat. So pendek je. Apa benda yang kita nak encourage diri kita tu, ayat dia pendek je. Dia kata ayat tu mesti pendek dan senang kita nak ingat. Macam tu. Lepas tu yang kelima, make it specific. Macam hari tu lah, kalau contoh kita nak kurangkan berat badan, bila apa semua tu kena detail. Yang keenam, include an action word ending with ing. Kalau dia orang ing tu tengah buat kan. Dia kata sebab impresif. Sebab dia kata active word perbuatan yang active verb. Active verb. Dia kata adds power to the effect by
bila kita guna ing macam ayat atau perkataan yang tengah dilakukan, benda tu buat kita punya dia jadi macam capture image dalam subconscious mind kita tengah buat benda tu. So kita cakap benda tu kita tengah buat, so dalam subconscious mind bayang kita tengah buat benda tu macam. Yang ketujuh, dia kata include at least one dynamic emotion or feeling word. Macam contoh enjoying, happily. Benda tu satu emotion yang kita nampak happy. Benda tu berlaku tu macam yang kita nak. So macam emotion word tu, feeling word. Dan ke-8, make affirmations for yourself, not others. Maksudnya kita kena buat describe behavior kita, bukan behavior orang lain. Dan kita cakap apa yang kita nak, bukan kita cerita apa yang orang lain nak, macam tu. Yang last kali 9, add or something better. Ini pun macam boleh kata apa selari dengan Islam juga. Contoh kan, kita kena, dia kata kat sini always add something or someone or somewhere better. Sebab dia kata sometimes kita punya kriteria, apa yang kriteria kita nak ni datang daripada ego kita. Kita nak benda tu, kita nak. Tapi tapi sometimes benda tu yang datang yang kita dapat sebenarnya lagi better. Yang available tu kita sebenarnya lagi better. Macam sama macam yang dari Islam juga. Apa yang kita dapat sebenarnya Allah bagi tu ikut keperluan kita. Kalau kita minta tu kan kadang benda tu ikut ego kita sendiri kan. Tapi Allah tahu apa yang terbaik kita, Allah bagi letak macam tu lah. So yang tu lah 9 effective information lah. Tu lah. Okay. So kita sambung dengan siapa? Aceh ke Aceh? Yang ni masuk bab 20. Tajuk dia thinking differently, mind expansion. Maksudnya kita dapat sebut sini dia kata nothing will change for you until you change the way you think. Bila tak ada apa yang kita dapat ubah kita selain melainkan ubah kita. Macam kalau nak kaitkan dengan Islam, macam Allah takkan ubah kita selain kita tak ubah diri sendiri kan. Itu boleh kaitkan lah. Akhirnya kita yang ubah diri kita sendiri, ubah apa yang kita fikir semua tu, baru kita boleh ubah sekeliling kita sekarang. Okay, so dia kata sini macam orang berjaya semuanya, diorang nampak benda tu blend. Bukan macam golongan 30% tu nampak benda tu sama je. Kalau orang berjaya dia pandang okey benda ni boleh tadi dia mind extension tu, benda ni boleh kembangkan lagi macam ni, pergi ke arah ni semua. Jadi if you see things only one way, as you go program tu, you have no choice. Kerana kalau kita macam benda tu kita nampak satu haluan je, macam kita dah kena program kan, macam kita ada pilihan lain. Sedangkan itu hidup kita, kita punya pilihan ni infinity. Contoh dia kata kat sini. So dia kata macam kalau kita tak pandang benda tu macam see things differently, tak pandang macam kita akan masuk dalam golongan 30% tu. Kita akan macam, kita masuk golongan tu lah. Lepas tu dia kata awak akan ke golongan orang-orang yang tergagal lah. Lepas tu dia terangkan pasal mind expansion. Okay, very good. So kita pergi pada Aceh. Ini masuk bab 7. Tajuk dia mengenai kesayangan. Okay. So dia bagi kata awal. Dia kata perbezaan utama antara orang miskin dengan orang kaya adalah bagaimana mereka menangani ketakutan. So dia kata kat sini ada 5 sebab utama kenapa orang yang faham pasal kewangan ni pasal kewangan ni tapi duit dia still tak tambah. Faham tak? Maksudnya dia baca pasal kewangan ni tapi dekat kolom aset dia punya aset tak tambah pun. Saya kata 5 sebab. Yang pertama takut, yang kedua sikap sinis, yang ketiga malas, yang keempat tabiat buruk, yang kelima ego. So hari ni saya cerita. Alhamdulillah kita dah selesai dengan perkongsian ilmu selepas solat maghrib tadi. Okey. Oleh 3 penyampai iaitu Along, Atih dan Acik. Okey, begitulah caranya KakChaq dengan abang mendidik anak-anak supaya pandai menyampaikan, membaca buku dan pandai menyampaikan ilmu tersebut, berkongsi ilmu tersebut kepada adik-beradik yang lain. Dia kalau suruh dia baca saja,
memang tak jadi punya. So cara nak monitor tu kita bagi task macam ni. Diorang baca sekurang-kurangnya satu chapter, dan satu chapter tu dia fahamkan dan dia keluarkan isi-isi penting. Waktu tu lah dia share selepas solat maghrib tu. So alhamdulillah setakat ni ialah bolehlah dikatakan mereka, anak-anak KakChaq ni bolehlah faham apa yang dibaca, dan jika sekiranya tak ada benda yang tak faham tu, kami akan jelaskan, perincikan dengan sebaik mungkin. So ini adalah rutin setiap kali selepas solat maghrib. So setiap orang akan baca satu chapter dan seterusnya sehingga habis buku tersebut. Okay. Alright, itulah perkongsian KakChaq pada malam ni. Okay, untuk vlog kali ni. So jika sekiranya suka akan apa yang KakChaq kongsikan, alright, sila tekan like, komen dan subscribe. Okay, kita jumpa lagi di vlog yang akan datang.